tak bang, susu tu bang. Ya saya slow bang, betul. Tahu. Susu tu. Kawan tengah belok kat roundabout. Betul jalan saya bang. Tahu bang, bang. Awak tu orang mekor. Terkejut saya. Kita tak marah. Okey, faham. Awak susu. Mana boleh macam itu? Boleh masa slow bang, susu situ. Bukan. Tak ada lain tu. Roundabout. Sebab saya tak pernah upload, sudah lupa.